anggaplah ini ucapan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri yang sebenarnya mengandungi botil-botil berhubung dengan projek, iaitu pembinaan rumah rumpun mampu milik di atas tanah MPPP di Jalan SP Celaya, Georgetown, Negeri Pulau Pinang. Ladies and gentlemen, the continuing effort by the State Government of Penang in fulfilling its aspiration to ensure more affordable homes are made available for all Penangites has led to the establishment of a 500 million ringgit affordable housing fund, the largest by any state government in Malaysian history. In support of the state, the Majlis Perbandaran Pulau Pinang, which is the registered proprietor of the 11.04 acres of land, and PDC have planned for the development of 1,900 units of medium-cost and low-cost affordable homes. MPPP has appointed PDC as its attorney and project administrator to administer and manage the development of the land. This project is in addition to the 11,800 units of affordable homes that would be built by PDC in Patukawan in stages over a period of 10 years. Other notable affordable homes currently undertaken and planned on the island of Penang beside Jalan SP Celaya are in Telok Kumba and in Jelutong. The commitment of the state government in ensuring all affordable home projects progresses smoothly as planned is backed by the State Affordable Home Fund. This sizable 500 million ringgit fund that was set up last year will provide the much needed impetus to help fulfill the promise of more affordable homes for Penangites. This fund is managed through the Chief Minister Incorporated, CMI, with PDC as the implementing agency. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, sebagai usaha berterusan daripada pihak Kerajaan Negeri Pulau Pinang yang telah pun melihat penubuhan satu dana perumahan mampu milik sebanyak 500 juta ringgit telah ditubuhkan oleh Kerajaan Negeri Pulau Pinang, satu tabung yang besar sekali dalam sejarah mana-mana kerajaan negeri di Malaysia. Tanah yang dimaksudkan iaitu di Jalan SP Celaya adalah dimiliki oleh MPPP yang sudi melepaskan tanah ini untuk kemajuan. Saya nampak Encik Cheong yang jaga hartanah pun nampak walaupun tak rela sangat lepaskan tanah yang amat berharga masuk Engineer Ang, tetapi ini adalah untuk satu tujuan yang amat baik supaya perumahan mampu milik dapat disediakan kepada golongan-golongan yang memerlukan. Sebanyak 1,900 unit rumah kos sederhana dan rumah kos sederhana rendah akan disediakan di bawah projek ini, dan PDC dilantik sebagai pentadbir kepada projek ini untuk mengurus pembangunan di atas tanah ini, dan syarikat Jubicon Sdn Bhd telah dipilih setelah satu tender terbuka melalui konsep RFP dijalankan sejak bulan Januari ini. Projek DSP Celaya adalah tambahan daripada apa yang akan diuruskan oleh PDC, iaitu 11,800 unit
yang akan dibangunkan secara fasa di Patukawan dan lain-lain projek perumahan mampu milik yang diusahakan oleh pihak kerajaan negeri adalah di Teluk Kumba dan juga di Jelutong. Dan komitmen ini disokong oleh dana RM500 juta ini yang akan menggalakkan penyediaan dan pembangunan projek rumah mampu milik. Dana ini diuruskan oleh Chief Minister Incorporated, manakala PDC adalah agensi pelaksanaannya. Tuan-tuan dan puan-puan, butir mengenai pembangunan ini di SP Celaya adalah 770 unit rumah sederhana rendah, saiz minimum 700 kaki persegi yang akan dijual dengan harga RM72,500. Kalau 700 bukan mampu milik lagi lah. Dan 883 unit atau 46.5%, saiz minima 800 kaki persegi dijual dengan harga maksima RM200,000 sahaja. Dan bakinya 165 unit minimum saiz 900 kaki persegi yang akan dijual dengan harga maksimum RM300,000. Dan ada satu kategori lagi, iaitu 82 unit atau 4.3%, saiz minima 1000 kaki persegi yang akan dijual dengan harga RM400,000 satu unit. Lain-lain kemudahan masyarakat yang akan disediakan termasuk pavilion, linear park, community park, riverfront point, market street, big tree skyway, terminal bus, taxi hub, Celaya Square, pusat pencawang utama, civic center, surau dan juga menaik tarafkan jalan SP Celaya dan membina tempat letak kereta tambahan bagi rumah kos rendah sederhana rendah yang membabitkan perbelanjaan oleh pihak pemaju sebanyak RM29 juta. Saya percaya pembangunan ini adalah mematuhi Green Building Index GBI Class Gold Class yang meliputi 70% kawasan hijau dalam pembangunannya. Dan nilai pembangunan bagi projek ini adalah lebih kurang RM500 juta. Jadi dengan penandatangan perjanjian di antara PDC dan Jupikon Sdn Bhd, pihak pemaju akan mengemukakan pelan kebenaran merancang kepada MPPP tidak lama lagi, dan saya percaya the first filing can be done in another few months, mungkin selepas tahun baru Cina lebih kurang. Kalau lebih cepat lebih baik, dan yang berhormat jadi pun tak sabar untuk mengedarkan rumah-rumah ini kepada pemohon-pemohon yang dalam senarai pemohon di bahagian perumahan kerajaan negeri. Jadi dengan ucapan ringkas ini, sekali lagi bagi pihak Ketua Menteri, saya ucapkan syabas kepada MPPP, PDC dan juga Jupikon Sdn Bhd atas usaha menyampaikan projek pertama perumahan projek perumahan mampu milik kepada rakyat negeri Pulau Pinang. Sekian, terima kasih. The action of our development design concept is
our state government missions, which is to transform Penang into a metropolitan city and further improve our living standard. Meanwhile, we also fully aware that the state government has been taking steps to transform Penang into a leader and environment practice. With these common visions, we are looking forward Penang as a green state that is clean, safe, and homeless green technology. Our development at SP Chania has a comply with the green building index of the gold class. With these conditions, the society not only can enjoy cleaner and cleaner even living environment. Further, we also sufficient and convenient public facility and commons infrastructure that aim to improve the welfare of the need of the resident, especially our senior citizen and young generation. As such, we provide warga emas and anak emas caring center, library, tuition center, and market street, which are all are within the walking distance and connected via the pedestrian walkway. With this travel convenience, the resident can reduce the usage of the transport and minimize the environmental pollution. Thank you.